Kemudian sahabat pula tanya, ya Rasulullah, dah kami ni mungkinlah akhirat kayak gini tak? Sebab mungkinlah bersama dengan kami. Nabi tengok sini Umar, Nabi kenal, Nabi panggil, tengok Abu Bakar, dia kenal, tengok sahabat lain, Nabi Chang walaupun tak ingat nama, mengajin gelih. Dan macam kita dua negara. Ha, Nabi kenal. Yeah? Ha, lepas tu nak suruh Nabi kenal, jaga semayang. Orang yang tak semayang, Nabi tak kenal, walaupun umat Nabi. Orang tanya Nabi, dah guana umat hok bila-bila hok bakit? Nah, setelah Nabi wafat, dak dang Nabi kenal ke dak? Nabi tanya balik sahabat. Kalau mung ada bela kuda putih seekor, kemudian kuda putih tu nyegi masuk dalam kawanan kuda hitam beratus ekor, beribu ekor. Kuda hitam beribu-ribu, kuda kita hok putih seekor masuklah kandang kuda hitam. Kenal kuda kita? Oh, kenal. Pasal apa kenal? Dah putih nampak terang tau tu kuda tu, kuda kuda tu putih. Maka begitulah Nabi kata, umatku aku kenal kerana muka mereka keluar cahaya kerana mengambil wuduk untuk mengerjakan solat. Maksudnya orang jaga solat, muka dia putih, maka Nabi tengok dalam umat yang ramai, Nabi panggil. Faham? Ha, kenal.